yang berbahagia Tuan Guru Syekh Zainul Asri untuk memberikan tausiah kepada kita semua. InsyaAllah, tafadhal mashkura. Takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala abil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فضيلة مسلم مجلس Fadilah Tuan Rumah Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi, Fadilah Tuan Guru Ustaz Talib Ma'ruf, Fadilah Maulana Iqbal Zain, khususnya para asatizah, para munsyid yang dirahmati Allah, khususnya tuan-tuan muslimin dan muslimat, anak-anak yang turut hadir dalam majlis yang penuh dengan rahmat. Pada malam ini kita semua telah mendengar tentang bicara cinta. Bagaimana kita menghubungkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagaimana perlu kita belajar mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam. Sementara pula Nabi SAW telah mewajibkan kita mencintainya. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang Allah firmankan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Kalau kamu katakan kamu cinta kepada Allah, wahai Muhammad, katakan kepada mereka yang mengatakan mereka cinta kepada Allah, ikutlah aku, kamu akan dicinta oleh Allah. Nabi SAW pun menegaskan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga aku lebih ia kasih daripada ia kasih pada ibu dan ayahnya, lebih ia kasih daripada kasih kepada anaknya dan manusia keseluruhannya. Dan Nabi SAW sebut juga betapa wajibnya mencintai Nabi SAW sampai Nabi sebut, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang kasih kepadaku, mencintaiku, dia akan bersama-sama dengan di dalam surga. Daripada ayat-ayat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam wajib kita mencintai.
Sementara pula kita duduk di zaman yang telah rosak ni. Di zaman yang telah rosak ni, Nabi SAW sebut, Man ahya sunnati inda fasadi ummati, Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mi'atu ajri syahid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang menghidupkan sunnahku di zaman rosak umatku, dia mendapat 100 pahala mati syahid. Sebab tanda orang yang kasih pada Rasulullah, dia menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab sunnah tak akan mungkin dapat ditegakkan dan dihidupkan tanpa cinta. Yang boleh buat sunnah ni sebab kasih. Tak boleh nak ikut Nabi kalau kita tak mengasihi Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan muslimin dan muslimat mati Allah sekalian. Kita semua tak boleh nak gambarkan betapa kasihnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kepada Rasulullah. Sehingga kan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu disebut mengenainya oleh Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalaulah aku ialah hanya sehelai bulu yang berada di Abu Bakar, Sayyidina Umar tu bercita nak jadi seperti Sayyidina Abu Bakar. Kalaupun aku hanyalah sehelai bulunya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Sayyidina Abu Bakar, Nabi sebut, dia bukan lebih daripada kamu dengan sebab sembahyangnya, dengan sebab puasanya, tapi ma waqara fi qalbi, tapi yang duduk dalam hati dia tu, kecintaannya yang besar, yang hebat dan agung terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kita semua tak boleh bayangkan kewafatan Sayyidina Abu Bakar sebab merindui Rasulullah. Dia sempat hidup 2 tahun setengah saja. Kata ulama, matinya sebab tak tahan menanggung rasa berpisah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh nak bayang kecintaannya. Kalau seorang isteri, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada yang tak mau kahwin-kahwin sampai mati selepas kematian suami, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ada suami juga yang serupa juga barangkali. Jadi bayangkanlah bagaimana perasaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ketika kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Begitu juga Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Saya teringat dalam satu hadis riwayat Imam Muslim radhiyallahu ta'ala anhu menceritakan tentang Sayyidina Umar, Nabi kita mimpi. Satu malam Nabi mimpi, Nabi pergi ke syurga sallallahu Muhammad. Nabi tengok satu malaikat cantik indah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cantik indah istana tu, malaikat itu sampai Nabi teringin nak tengok siapa punya. Nabi kita mendekati, tengok-tengok, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, malaikat itu milik Umar Al-Khattab. Tertulis di pintu malaikat itu Umar Al-Khattab sallallahu alaihi wasallam. Nabi bercerita mimpi dia ni lepas subuh. Memang sifat Rasulullah, lepas subuh Nabi akan tanya, semalam siapa mimpi? Aku nak takwil mimpi kamu. Kalau tak ada orang yang bermimpi, Nabi kata semalam aku mimpi. Nabi cerita mimpi dia. Hari itu tak ada orang yang bercerita tentang mimpi dia, tapi Nabi cerita tentang mimpi dia sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nabi sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila aku tengok malaikat Umar, aku teringin nak tengok dalam dia. Luar pun dah hebat, tentu dalam lagi-lagi hebat. Sesaat Nabi bercerita tu, Sayyidina Umar ada. Sayyidina Umar ada selepas subuh tu sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Agak-agak Sayyidina Umar rasa macam mana? Tak tahulah. Sahabat Sayyidina Muhammad. Nabi kata, aku dah langkah masuk ke dalam mahligai itu. Tiba-tiba aku teringat cemburu Umar. Maka Nabi SAW sebut, aku melangkah keluar sebab aku teringat cemburu Umar. Allahumma salli alaihi wasallam. Maksudnya, apa Umar rasa kalau aku tengok mahligainya di dalamnya lebih dulu daripada ia melihat. Mungkin Nabi melihat bidadarinya sebelum dia melihat. Ketika itu Umar menangis. Kata Sayyidina Umar, "Afa'alaika ugharu ya Rasulullah?" Apakah pada engkau aku nak cemburu, wahai Rasulullah? Jadi ungkapan Sayyidina Umar itu membayangkan kecintaannya pada Rasulullah. Begitulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu menjejak jejak Rasulullah sebab cinta. Dan kisah ia menjadi khalifah begitu hebat sehingga pemimpin-pemimpin yang adil mencintai untuk menjejak keadilan Khalifah Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitulah sahabat-sahabat yang lain. Seperti Sayyidina Utsman radhiyallahu ta'ala anhu. Seperti Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Seperti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita perlu belajar macam mana para sahabat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab mana-mana seorang para sahabat kita ikut macam mana mereka menjejak cinta Nabi, kita termasuk dalam orang yang Nabi sebut ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sayyidina Muhammad, sahabat-sahabat aku mereka seperti bintang. Mana-mana yang kamu ikut, kamu akan dapat petunjuk. Ambil seorang sahabat Nabi jejak cinta dia. Belajar tentang dia mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat untuk Allah sekalian, di pada malam ini kita bersyukur, terima kasih pada Fadil Ustaz Jafri kerana menjadi asbab perhimpun kita pada malam ini untuk belajar bahasa-bahasa cinta Sayyidina Muhammad. Dan sesungguhnya saya menganggap kita semua ialah golongan Ansar. Di mana sahaja diadakan majlis-majlis mahabbatul Rasul, maka pecinta Nabi ini akan ada. Mereka sanggup datang daripada jauh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ke Maulana Iqbal malam ni dia mai di Pak Izin. Esok dia di Ampang kuliah subuh. Salam Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina, ada datang daripada Kuala Lumpur juga. Lagi bergerak balik pula. Jadi kita harap hak kita buat ni Allah kira sebagai tanda kasih dan cinta kita kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad. Rasanya tak ada orang yang memelani orang bagi duit kot. Semua keluar duit. Sallallahu Muhammad. Dan kita tak kira pun, tak kisah pun sebab kita cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad. Dan tuan-tuan, kita harapkan kita lah generasi Ansar yang pernah wujud generasi Ansar itu pada hari dulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya kecintaan pada Rasulullah itu sangat mekar dalam negara kita pada hari ini, alhamdulillah. Setelah
20 tahun dulu kita tak pernah rasa dekat Nabi di hati kita. Walaupun kita dah baca hadis, tapi hari ini rasa semuanya merasa dekat Nabi di hati kita. Pasal apa? Sebab Nabi lagi-lagi perhatian kepada umatnya di akhir zaman ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di atas rasa-rasa Nabi terhadap kita, maka itulah yang menyebabkan kita rasa terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Muhammad. Dan tuan-tuan bersedialah untuk membela agama di saat yang mendekat ni. Allah sayyidina Muhammad. Mesej dah Tuhan tunjuk di Turki. Di akhir-akhir zaman ni akan berlaku gempa-gempa bumi yang besar dan banyak di seluruh alam ni. Tahun 2023, di awal tahun 2023, bermula kenyataan bahawa Islam akan bangun semula. Lagi sebulan, 3 hari bulan Mac, genaplah 100 tahun kejatuhan Khilafah Uthman di Turki. Sayyidina Muhammad. Maka sebenarnya mesej sudah pun sampai untuk semua bersiap sedia untuk kebangkitan semula Islam di akhir zaman. Islam bangun di akhir zaman dengan mahabbatul Rasul. Seperti mana Islam bangun di awal Islam dengan mahabbatul Rasul. 13 tahun Nabi kita menanam rasa cinta pada Allah dan cinta kepadanya di Mekah. Lama, 13 tahun menanam cinta pada Allah, menanam cinta pada Rasulullah. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita pun rasanya dah hampir 13 tahun mahabbatul Rasul disemai dalam jiwa kita. Sayyidina Muhammad. Dulu kita tak kenal qasidah pun. Dulu kita tak kenal cinta pada Nabi pun. Hari ini semua dah rasa kecintaan di dalam hati kita. InsyaAllah, Sayyidina Muhammad, seperti generasi hari itu mencintai Nabi, sama hati kita mencintai Nabi juga. Cumanya masalah Sayyidina Muhammad nasi sahabat, mereka mencintai Nabi, mereka melihat dengan mata kepala mereka akhlak Nabi. Cuma kita di akhir zaman, kita mencintai Nabi dengan kita menghayati akhlak Nabi tanpa kita pernah melihat bagaimana akhlak Nabi. Tentulah istimewa umat di akhir zaman kerana mencintai Nabi tak pernah melihat wajah Nabi, cuma menghayati akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka hidupkanlah akhlak Nabi dalam diri kita, kerana Islam akan menang di tangan generasi yang terbaik. Nasib terbaik adalah generasi yang berakhlak tinggi, berakhlak mulia. Dan sesungguhnya masalah Sayyidina Muhammad, penampilan akhlak-akhlak mulia itu wujud pada diri guru-guru kita semua, para ahli ulama, Sayyidina Muhammad yang terbilang dulu, hari ini diwarisi oleh waris dari Rasulullah seperti yang disebutkan tadi oleh Ustaz Iqbal tadi. Maka muslimin dan muslimat untuk Allah sekalian, mekarkan, suburkan kecintaan pada Nabi dengan menghayati akhlak-akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena belajar macam mana Nabi memiliki akhlak yang tinggi dan akhlak yang mulia, sehingga digagaskan oleh Rasulullah untuk umatnya berakhlak tinggi dan berakhlak mulia. Sehingga itu saja untuk malam ini. Bersama Sayyidina Muhammad, saya pun doakan kami pun dalam perjalanan ke Kuala Lumpur bersama Sayyidina Muhammad untuk daurah kitab esok di Kajang bersama Sayyidina Muhammad. Dan Alhamdulillah saya syukur dapat memenuhi jemputan Ustaz Jafri. Sebenarnya saya malam ni di Kuala Lumpur, tapi saya cancel mai sini. Alhamdulillah, sebab bersama Sayyidina Muhammad saya teringat
kata Sidi Rahimuddin, kalau lantunan mahabbah ditinggal hal lain. Sebab lantunan mahabbah, lantunan mana kita cinta pada Rasulullah, Nabi balas cinta pada kita. Salah Muhammad. Kalau hal lain tak apa lagi. Lantunan mahabbah kalah. Disebut Rasulullah kita kalah. Jadi kita tunduk kepada perasaan mendalam kita, kecintaan pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah sampai kepada Allah Tuhan sendiri. Jazakumullahu khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.